350 push-ups. Thirty. 37. 40. 45. 50. 55. 65. 70. 80. 85. 90.
100. 105. 110. 115. 125. 135. 140. 144. 148. 155.
162. 173. 178. 182. 186. 190. 197. 200. 210. 213. 217. 218. 222.
227. 230. 237. 244. 245. 250. 260. 266. 270. 274. 280.
285. 285 push-ups. Two hundred eighty-two. 295. 300. 305. 310. 313. 317. 320. 325. 330. 336. 340. All right.
3:43, 3:45, 3:48, 2 more, 3:49, and 3:50. All right.